Assalamualaikum salam sejahtera dan selamat kembali ke channel abang. Jadi hari ini abang nak bercerita tentang kisah seram. Dan cerita ni sebenarnya abang dah lama dapat. Kalau korang nak tahu, abang dapat lebih kurang 30 ke 40 cerita seram melalui email, lepas tu ada yang melalui Facebook dan juga ada yang melalui Instagram, ada juga yang melalui call. Jadi malam ni adalah disampaikan melalui call. Dia sendiri call abang. Tapi call tu dah lama. Sebabnya setiap kali kalau abang dapat call, abang akan record apa yang uh, keperbualan tu lah supaya abang tak lupa. Jadi sebelum mula tu abang nak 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 cakap ada banyak komen abang dapat dan abang kalau boleh reply semua komen cumanya dalam banyak-banyak komen tu ada satu komen yang macam menyentuh perasaan abang lah iaitu Abang uh, kalau nanti dah famous dah kahwin dengan artis jangan lupakan ketuhanan. <laughs> kahwin dengan artis, lupakan. Ah uh, tak adalah, tak adalah sampai abang kahwin dengan artis dan abang tak pernah anggap abang tak pernah anggap yang abang akan jadi orang famous ke apa benda tak. Abang cuma niatnya satu iaitu kalau abang cerita info, abang nak sampaikan info kalau orang tak sempat baca boleh dengar info abang. Ataupun kalau macam cerita-cerita seram tu, cerita-cerita seram tu kalau setiap cerita ada pengajarannya. Termasuk dengan cerita hari ini. Berlaku dekat Perak tahun 1960-an. Ha. Abang tak tahu kenapa banyak kali abang dapat cerita daripada Perak. Mungkin sebab Perak tu daerah lama kan, daerah yang ramai orang Melayu yang berpindah kalau tengok sejarahnya berpindah daripada Melaka ke Perak kan ramai. Jadi mungkinlah dari situ banyak sangat kisah-kisah yang berkaitan dengan misteri. Jadi cerita kali ini boleh kata hantu susu lah. Ha. Ceritanya macam kelakar. Mula abang dengar call hantu susu. Tapi bila abang dengar cerita dia, Pengajaran dia, abang rasa macam sama level lah dengan Farid Hussein. Matang Gerdu, Farid Hussein tu macam sama level. Jadi, kalau korang nak tahu cerita daripada mula sampai habis, tuntun -tun video abang, abang akan ceritakan insyaAllah. Ada pengajaran di sebalik kisah ni. Kisah ni abang bahagikan kepada dua, supaya kita tak kalang kabut kan. Yang pertama, part yang pertama adalah perjalanan permulaan cerita macam mana roh tu terhasil dan part yang kedua macam mana pengalaman seorang ibu yang mengandung berinteraksi dengan roh tu. Okey kita mulakan dengan cerita yang pertama. Pada tahun 1960-an, kalau tak silap abang lebih kurang 60 64 65 macam tu. Ada seorang perempuan dekat satu kampung dekat Perak. Abang tak boleh nak bagi tahu nama kampung tu sebabnya kalau abang cakap nama dia lepas tu abang cakap nama kampung dan juga hantu susu boleh kata semua orang tahu. Ini kisah benar. Abang tak nak nanti abang boleh dikatakan buat fitnah ke ataupun Uh, ada keluarga-keluarga dia yang masih lagi tersisa dia yang masih lagi ada dekat kampung tu kan abang tak nak ada yang terasa tapi abang cakap umum lah dekat Perak ok banyak sangat melalut eh. jadi dekat pada tahun 1964 ada seorang perempuan cantik gila katanya waktu tu nama sebenar abang tak boleh nak bagi tahu, tapi panggilannya adalah uh, Ana Ha, nama dia panggilannya adalah Ana nama panjang tu abang tak boleh nak bagi tahu nama pendeknya adalah Ana dia yang paling cantik dekat kampung tu ramai orang cuba nak masuk meminang tapi mak bapa Ana tolak baik-baik sebab Ana ni waktu tu masih muda lagi masih lagi belasan tahun jadi boleh kata mak ayah tu tak puaslah nak bermain dengan Ana tu nak bermesra-mesra dengan anak dia Dikatakan kecantikan Ana tu dalam kampung tu sampaikan berita kecantikan dia tu. Ke kampung-kampung sebelah pun tahu. Boleh kata seluruh negeri Perak tahu tentang kecantikan Ana tu. Jadi disebabkan seluruh Perak tahu ada satu orang lelaki yang boleh kata jahat jugalah. Ada ha, ni memang kata gangster kampung lah kan. Terpikat dengan Ana Selepas dia tengok uh, Berdasarkan cerita-cerita orang Bukan tengok lah Berdasarkan cerita-cerita orang Nak jadi cerita Dia pun pergilah dekat kampung tu Nak tengok Ana depan-depan Bila dia tengok Ana depan-depan Dia punya hati dia memang Jatuh hati lah Memang cantik lain macam Melayu tulen lah Memang tak ada campur-campuran ni Memang Melayu tulen bila dah jatuh hati, dia tengok pula perangai Ana. Waktu tu katanya, Ana tengah siram pokok bunga dekat depan rumah pagi-pagi selepas-selepas subuh. Jadi kalau orang dulu-dulu ikut firasatnya, kan? Ikut bacaannya. Kalau anak dara, pagi-pagi subuh dah bangun, dah siram pokok bunga, dah ngemas-ngemas rumah, itu anak dara high itu uh, very valuable ha, kalau dalam bahasa Inggeris maksudnya memang bukan senang dapat itu adalah bunga yang mekar begitu mekar lah macam ha, tu lah cakapnya jadi bila dia dah terpikat dengan wajahnya dengan perangannya dia pun hantarlah rombongan bukan kecil-kecil anak rombongan kalau ikut cerita ni memang rombongan tu besar dihantarnya rombongan ke rumah anak nak masuk meminang ditawarkan perbelanjaan hantaran yang tinggi tapi mentah-mentah ditolak oleh keluarga ana sebab keluarga Anah ni bukan orang sebarangan dia pun tahu yang masuk meminang ni buaya buaya tembaga lah tembaga <laughs> memang bukan calang-calang sarip dol punya ni buaya lepas pinangan tu ditolak kecewalah lelaki ni tapi dalam hati dia nanti kau Ah ha, itu memang orang-orang zaman-zaman dulu kan. Kau tolak pinangan aku eh. Aku main halus. Okey. Itu yang terjadi. Jadi nak dijadikan cerita. Daripada perasaan jatuh cinta dan sayang berubah kepada perasaan dendam. Lelaki ni pergi jumpa dengan seorang bomoh siam. Nak jadi cerita. Bomoh siam tu berjaya menyantau abang agak menyantau lah eh? menyantau atau membuat guna-guna pada Ana dan keluarga Ana habis katanya keluarga Ana semua sakit lepas tu keluarga Ana pun jumpalah dengan orang yang yang baik-baik lah kan untuk berubat jadi dalam proses berubat tu dia ada satu syarat tau syaratnya ialah kalau sesiapa yang masuk meminang Ana selepas ini Oh keluarga ni kena terima sebab itu adalah syarat nak penyembuhan kepada penyakit ni. Dia macam penyakit-penyakit gatal gitulah mencantum. Jadi yang si jahat ni tadi abang panggil dia sebagai uh, Roslan lah kan. Yang si Roslan ni bila dia tahu keluarga ana dah, dah sakit, dia pun tahu juga macam mana nak menyembuhkan penyakit tu iaitu dia perlu masuk meminang segera. Jadi nak jadi cerita dia pun masuklah meminang keluarga Ana. Keluarga Ana sebab semata-mata nak nak baik daripada penyakit ni kan. Dia pun cakaplah, mas, yang jahat pun jahatlah. Asalkan keluarga kita tak ada yang yang merana lagi kan. Dia terima pinangan tu. Jadi kahwinlah Ana ni dengan keluarga ni. Meriahlah. Dia punya persandingan ni, dia punya majlis tu memang boleh kata tiga hari, tiga malam lah meriahnya. Sebab si lelaki yang nama Roslan ni memang kaya. Perbelanjaan dia semua dia keluarkan. Hantaran letak tinggi tak ada masalah. Waktu tu hantaran kalau letak tinggi dua, tiga ribu. Itu dah macam dua, tiga juta agaknya lah. <gak -2> agaknya lah. Abang pun tak tahu. Dua, tiga ribu. Oh, dua, tiga juta ni. Jadi, lepas dah habis perkahwinan tu, hiduplah orang rukun tetangga. Tapi, macam biasa, si Roslan katanya perangannya tak berubah. Sebab yang tadi pada mulanya dia jatuh cinta kan. Dia sayang dengan anak ni sebab anak ni cantik dengan perangai baik. Tapi bila dah bertukar menjadi perasaan benci dan juga nak balas dendam, dia tak jadilah sayang Ana sayang-sayang ni yang sepatutnya disayangi. Jadi Ana tu selalulah ditinggal-tinggalkan. Yang dia ni berpoya-poya macam biasa. Ha, dengan betina sana sini. Tak baik cakap betina. Perempuan sana sini. Ha, berapa kepit-kepit. Jadi Ana memakan memak hatilah. Tapi penyakit keluarga yang keluarga Ana hadapi tu dah okey. Tak ada masalah pun. Dan inilah titik permulaan. Dari pada satu hari, Ana didapati mengandung. Mengandung anak sulung kan. Mengandung. Waktu mengandung tu memang tak ada apa-apa. Selepas tempoh mengandung lima bulan, barulah Ana selalu kena kacau rupanya ingat tak suami dia yang Roslan tu kan ambil ilmu untuk uh, santau ataupun kenakan keluarga anak supaya kena penyakit dulu kan tapi kesan sampingannya pada anak anak tu akan ada problem akan anak akan berasa anak tu sendiri akan berasa huru-hara selalu meracau dan anak dalam kandungan pun akan terlibat sebab ada kaitan-kaitan lah dengan jin tu. Eh, seram pula. Jin tu nak makan janin. Kau pernah cik, dengar cerita kan? Ah? Kalau main-main ilmu-ilmu hitam ni, jin akan kacau uh, fetus. Apa tu? Baby dalam perut. tu kan? Ah, macam tu dah jadikan. Ah. Jadi dipendekkan cerita, sewaktu kelahiran, akhirnya baby tu meninggal dunia. Tapi, si Roslan tak heran pun. Sebab Ana bukanlah isteri Pada pendapat dia memang Ana tu isteri dia Tapi dia banyak lagi Berderet lagi uh, Wanita-wanita keberet Yang nakkan dengan dia Nakkan harta dia Jadi tak heran lah dengan Ana tu Dia macam umpama Membalas dendam Okey. Ana pun uh, Anak dia pun gugur kan Gugur Selepas anak dia gugur Suami dia tinggalkan dia Dekat rumah tu Dan keluarga dia dah tak ambil hirau dia lagi. Keluarga Ana dah tak hirau. Abang pun tak tahu sebab apa keluarga Ana tak hirau. Mungkin sebab, bagi abang lah, mungkin sebab selepas Ruslan kahwin dengan Ana, dia jauhkan Ana daripada keluarga tu. Dia macam pisahkan. Jadi selepas Ana keguguran, keluarga dia pun tak masuk campur sebab atas arahan si Ruslan ni. Ruslan kau garang gila kan. Dan pada masa yang sama, tak lama lepas tu, Ruslan tinggalkan Ana. Macam tu je. Okay. Sejak daripada tu, satu kampung kena kacau. Ada perempuan bawa baby dan pergi ke rumah orang seorang-seorang minta susu. Sebab ada orang yang pernah nampak. Oh, orang nampak dia gendong baby tau. Lepas tu, bila oh, terserempak dengan orang dia cepat-cepat dia minta susu. Dia kejar tau. Dia bukan macam tu. Bang, susu bang. Tak ada. Dia pergi kat situ, dia kejar orang tu minta susu. Boleh tak bagi susu dekat anak dia. Katanya perempuan tu mukanya macam manusia. Ha, tapi waktu tu orang tak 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 dapat nak cam tau. Sebenarnya ni manusia ke ataupun hantu. Memang ramai yang dah nampak. Memang ramai dah kena kejar. Jadi disebabkan itu hebohlah cerita tentang si anak ni hantu ana hantu ana bawa susu itulah kelahiran hantu susu jadi ramai-ramai orang kampung pergi dekat rumah si ana pergi rumah si ana nak tahu apa yang berlaku rupanya bila sampai dekat rumah tu ana dah meninggal dia punya mayat dah kering sambil dia pegang macam bantal konong-konong macam dia popok anak dia lah dia dokong anak dia jadi sejak daripada tu, katanya Roslan akhirnya mati stres, terkejut sebabkan tak tahu sebab apa Tapi ramai yang cakap sebab dia berdosa dengan Ana kan, sebab itu roh, nak kata roh kan, hantu lah eh. Hantu Ana datang tu macam menuntut beli lah Jadi sebenarnya dia bukan hantu Ana tapi roh tu yang dosa-dosa dia lah, dia kejar dosa kan jadi hebohlah satu kampung tu. Mana-mana maghrib orang dah tak berani keluar dah. Petang-petang pukul 5 dah masuk rumah sebabnya akan ada perempuan menduduikan anak sambil menangis dan ketuk rumah orang minta susu. Kalau buka memang jumpa jadi kebanyakan orang memang tak buka lah. Duduk diam-diam. Bila dengar je pukul 8, pukul 9 ni tahun 60-an dong. Pukul 8, pukul 9 je ada orang nak nangis-nangis ni. -nangis, baby memang menangis. Mak menangis. Bawa baby cepat-cepat orang tutup pintu. Memang orang takut. Dan kisah ni berlaku selama 40 hari dalam kematian anak. Dan selepas 40 hari, ruh anak ataupun hantu anak tu dah tak muncul lagi. Tapi disebabkan itu satu kawasan tu memang tahu. Satu perak, satu kawasan di perak tu tahu tentang kemunculan hantu anak. Dipanggil hantu susu sebab dia datang rumah orang nak minta susu. Eh, kesian bagi abang. Tapi pada masa yang sama seram. Eh, kalau dia terserempak dengan abang, abang tak adalah nak minta nak bahagia astagfirullahalazim janganlah <gifalan> seram pula ini dia pukul berapa ni hey. <gifalan> okay. jadi itu adalah pengakhiran bab yang pertama tentang kemunculan lahirnya hantu susu nak dijadikan cerita ok nak dijadikan cerita pada tahun 1965 ada seorang sepasang lah sepasang suami isteri baru kahwin yang si suami ni kerja askar yang si isteri ni pula memang suri rumah jadi disebabkan askar ni kan banyak kali masuk hutan pergi dihantar ke Sabah Sarawak ke kadang-kadang pergi ke selatan Tai ke kan untuk bertugas kan askar jadi banyak kali lah si isteri ni tinggal tapi si isteri ni abang namakan dia sebagai Jamilah lah kan okay. yang si Jamilah ni tak ada masalah pun kena tinggal dengan suami dia dia okey je sebab dia faham macam mana kerja suami dia. Nak jadikan cerita pada satu hari si Jamilah ni mengandung. Jadi waktu dia mengandung tu tak ada apa apa pun okey je tak ada masalah. Ni dia, dia bukan tinggal dekat Perak eh? dia tinggal kat tempat lain. Ha di, di katanya dalam negeri Perak tapi di negeri lain di daerah lain. Bukan daerah yang sama dengan Ana tadi. Okey. Jadi dia, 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 pun tak kisahlah suami dia tinggalkan dia, tak ada masalah. Bila kandungan tu makin besar, dia dah mula makin risau. Asyik kena tinggal dengan suami kalau takut apa-apa jadi, payahkan nanti kan. Jadi dia pun berpakat-pakat lah suami isteri. Dia pun cakaplah dengan mak mak bapak perempuan lah, mak bapak si Jamilah ni. Ha, cakap boleh tak tinggalkan Jamilah dekat rumah mak bapak dia sebabnya takutlah lepas suami dia pergi outstation masuk hutan ke mana-mana ke kan bila tinggal sorang-sorang kat rumah kan takut apa pun jadi jadi mak bapak Jamilah pun ok tak ada masalah jadi Jamilah pun tinggallah dekat rumah mak bapak dia kan start daripada kandungan dia 8 bulan ada ha, nak bersalin lah waktu tu bila Jamilah pulang kat kampung tu kawan-kawan Jamilah pun datanglah rumah dan nak jadikan cerita kampung Jamilah ni memang sama dengan kampung si Ana Ah, ha, tadi Jamilah kat negeri lain tempat lain kan walaupun negeri Perak tapi tempat lain. Ah ha, dia, dia dah masuk dekat dalam satu kawasan dengan Ana. Oh macam dengan Ana macam tempat orang tu kan. Okey. Jadi bila kawan-kawan dia dengar si Jamilah ni dah, mas, dah dah balik semula ke kampung ramai-ramailah kawan-kawan dia datang melawat tengok kawan dah bunting sulung kan dah besar bunting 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 ranom Eh. Abang pun tak tahu lah nama dia. Bunting pelamin. Ah ha, boleh lah eh. <laughs> bunting pelamin kot. <laughs> Jadi dah bunting besar tu kawan-kawan datang. Dan jadi seronoklah jumpa kawan-kawan lama berpeluk-peluk, gembira semua. Okay. Nak jadi cerita. Di kalangan kawan-kawan dia tu berpesanlah. Jamilah, kalau petang tu hujan, malam kalau kau dengar apa-apa, jangan buka pintu. Lepas tu si Jamilah ni kenapa? Kenapa? Kenapa tak boleh buka pintu? Tu dia buka cerita lah. Dia orang kata, tapi dia orang tak buka cerita habis tau. Dia kata macam ni. Hari tu, masa 2-3 bulan yang lepas, waktu kau tak dekat sini, heboh tau dekat kampung ni. Ada sesuatu lah, dia kata. Lepas tu, Jamilah pun cakap, mmm, tak payahlah kau cerita. Aku pun tengah mengandung. Takut aku jadi apa-apa kan. Aku takut kan. Oh, harga pula dekat kandungan aku kan. Dia, oh, tak cerita lah. Dia kata, cuma hujan petang malam tu, jangan buka pintu. Dia itu je dia pesan. Okey. Jadi dia nak nak takat takut pun tak jugaklah sebabnya si Jamilah ni tinggal dengan mak ayah dia kan. Cuma mak ayahnya dah tua lah, dah uzur. Nak jadi cerita. Selang dua hari tiba-tiba petang tu hujan panas. Hujan, hujan panas macam biasa. Waktu tu si Jamilah dah lupa tau. Apa yang kawan-kawan dia pesan. Dia dah lupa. Okay. dah masuk kan, awak buat ni. Dia dah lupa apa kawan-kawan dia pesan. Lepas dah hujan tu, okey lah, tak apalah. Dia pun uh, masakkan untuk mak ayah dia. Dia buat rutin hidup macam biasa. Okay. Dia ada tulis-tulis dalam diary. Uh, nak cakap lah perut dah besar, dah sakit. Supaya nanti anak cucu boleh tengok tulisan dia kan. Maghrib pun masuk. Bila Maghrib masuk, dia pun semayanglah berjemaah macam biasa. Lepas semayang berjemaah Maghrib macam biasa, dia pun makan malam. Lepas makan malam, dia pun semayang isyak. Okay. Lepas semayang isyak, lebih kurang pukul 11 malam, tiba-tiba, Jamilah dengar orang menangis. Menangis sayu sangat. Dia pun terdetik. Dia pun nak jadi emak kan. Eh, kenapalah orang menangis ni sedihnya suara nangisan dia ni tangisan ni sedih Okey. mungkinlah dia kata adalah orang yang dalam kesusahan bila dia habis terdetik dengan hati dia macam tu disambut pula ibu menangis tu dengan suara baby berteriak ala oi oi macam tu jadi dia pun rasa macam bertambah sedih lah eh Jangan-jangan ada orang susah-susah kot yang duduk dekat bawah rumah aku. Biasalah rumah kampung kan tinggi sikit kan bawah tu boleh jadi tempat berteduh lah. Sebab dia dengar orang menangis tu kat bawah rumah dia. Jangan-jangan ada orang susah yang bawa anak. Dah tak apalah. Kata. Okay, dia diam je lah. Selang beberapa minit, tiba-tiba ada orang ketuk pintu rumah. Rumah tengah tau waktu tu ceritanya. Dia ketuk pintu tok-tok macam -tok tu. Lepas tu, si Jamilah ni bangun lah daripada tempat tidur kan. Takutlah kata orang-orang oh, kampung ke apa yang nak sampaikan pesan kan. Dia pun pergi kat depan pintu. Dia tanya, siapa yang kat luar tu? Dia cakap, ketuk lagi. Tok, tok. Jamilah tanya lagi, siapa yang kat luar tu? Dia ketuk lagi. Tok, tok. Dah sampai kali ketiga top-top tu, memang betul lah Jamilah kata, ini mungkin orang kot. Dia pun buka lah pintu. Bila dia buka pintu, dia nampak ada seorang perempuan pakai kebaya, lepas tu bawa anak tapi, perempuan tu membelangkakan dia tau, bukan berdepan membelakangkan dia. Lepas tu dia tanya lah, ya cik, cik nak apa? Kata, benda tu cakap tau, kak saya nak susu, anak saya lapar. Oh nak susu, tapi tak tak bolehlah adik sebab akak pun tak ada susu kat rumah ni akak pun tengah mengandung kak saya nak susu bagi saya susu kak anak saya lapar tu dia jawab lagi Jamilah beritahulah dia kata tak ada adik rumah ni tak ada susu adik pergi cuba cari dekat rumah orang lain mungkin ada susu bancuh ke susu daripada susu badan ke yang diorang simpan ke apa-apa lah kan boleh cari tu benda tu diam benda tu cakap pekak saya nak susu akak faham tak anak saya lapar gitu. lepas tu bila dengar benda tu tengking macam tu si Jamila ni marah lah yang awak nak marah-marah saya ni kenapa kalau saya dah kata tak ada susu tak ada susulah bila Jamila habis dia cakap benda tu berbaling tengok ke arah Jamila masa tu menggigil Jamila mukanya katanya okey cuma pucat lepas tu dia punya uh, keluar darah dekat mata <laughs> keluar darah dekat mata dia boleh cakap apa kak saya nak susu anak saya lapar masa tu Jamilah mau gegel gegel dia tutup pintu nak tutup pintu benda tu tahan pintu dia cuba dah menangis dia tolak pintu tolak pintu akhirnya dia tolak kedegang tutup pintu dia dah bila dah kedegang macam tu dia pun terpelanting lah ke, ke belakang kan terjatuh lah merangkak-rangkak dia nak, nak ke katil ke, ke dalam rumah dia takut benda tu ketuk pintu kak nak susu kak saya nak susu anak saya lapar akak ah, tu memang jamilah akak ah, tu pula jamilah merangkak-rangkak menangis-nangis dengan perut besarnya dengan kaki dia kata kaki tak boleh jalan tau kaki jadi keras tau merangkak, merangkak, merangkak sambil tu panggil, mak tolong ayah tolong, tapi dah malam dia kata dia cuba jerit tapi jerit tu macam tak kuat sangat sebab tersekat dekat tekak dia kata dia jerit lagi, menangis-nangis ni menangis-nangis ni, dia cuba naik tangga berangkak-rangkak, pada masa yang sama benda tu ketuk kat, tingkat, kat, kat pintu lagi kuat tau, tung to tung to tung macam tu saya nak susu, saya nak susu. Memang masa tu Jamilah takut gila. Dia waktu tu dia tak tahu lah itu hantu ke dia orang ke. Sebab muka dia okey je. Tak adalah menggepek-gepek lepek dengan kopik-kopik. Tak ada. Cuma dia menangis darah je. Lepas tu dah berangkat-rangkat dekat atas bilik. Masuk dekat dalam bilik. Dah menggigil-gigil ni. Menangis-nangis. Perut dia jadi, jadi krem tau. Jadi sakit tau dia kata. Lepas tu. Dia, bila dah sampai kat kata dia selimut badan dia. Tak dengar lagi apa tu ketukkan. Senyap macam tu. Dia kata dia ya, masa tu dia berdoa, ya Allah Tuhanku jauhkanlah aku daripada segala malapetaka dan bencana aku tengah mengandung dia dah menggigil-gigil ni sampai sampai dia berdoa lah kan. Okey, bila dah dengar tu macam dia dah lapang sikit dah alhamdulillah tak ada. Waktu dia dah lapang tulah dekat kepala katil dia nak jadi cerita kepala katil dia dekat dengan tingkap benda tu main kat situ dia ketuk tau kat situ ketong tong tong kat situ nak susu anak aku anak aku lapar masa tu mau menggigil balik si Jamilah ni menggigil macam nak gila ni dia ketuk, ketuk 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 tak cukup dengan tingkap dia ketuk bawah tu sebab rumah tu tinggi kan bawah pun dia ketuk tong tong tong, tong. jadi akhirnya dah terlalu takut sangat Jamilah menjegat Allahu Akbar tak pengsan Terus pingsan. Bayangkan dengan dengan stres perut, dengan stres kan. Dengan ketukan lagi macam tu. Dia cakap Allahu Akbar terus pingsan. Tutuplah habis. Tiba-tiba dia perasan uh, mak ayah dia kejut dia. Ya, Jamilah Jamila, Jamila kenapa ni? Dia pun sedar-sedar menangis dia bila tengok mak ayah dia. Dia cerita, mak mak tahu tadi ada orang kacau dia ketuk, dia ketuk tingkap lah tu. Saya buka, dia, dia ketuk pintu, saya buka, saya, dia, dia, kata dia nak minta susu. Bila dia cakap dia nak minta susu, mengucap panjang mak dia. Terkejut. Mak dia cakap apa? Bukan dah tak ada kebang bang benda ni? Bukan 2-3 bulan lepas lah yang lepas ke? Pula ada lagi. Ha. Jadi, tahulah mak dia yang jamilah maksudkan adalah hantu susu iaitu ana sejak daripada tu kemunculan ana semula heboh satu kampung kecoh tentang ana muncul kembali bawa baby tak tahu sebab apa akan lah jemilah, kan? tak akanlah disebabkan Jamilah kan abang pun tak tak agak macam tu tapi kecoh waktu tu kat kampung tahun 1964-65 kalau korang tahu-tahu kisah ni tengah daripada nenek-nenek korang kan nenek-nenek makcik-makcik memang heboh kisah ni jadi disebabkan tu ramailah diorang buat Uh, bacaan yang rumah ke rumah uh, dekat masjid, dekat surau dia buat semayang hajat jauhkan daripada malapetaka mala ni kan dan ramai juga selepas Jamilah tu ada ramai ibu-ibu yang tengah mengandung yang kena kacau dengan dengan anak tu, dengan benda tu kan walaupun benda tu dah meninggal jadi nak jadi cerita lepas semuanya nerada si Jamilah pun tanyalah dengan mak ayah, sebenarnya apa cerita dan Mak ayah dia beritahu sebenarnya, kisah sebenar, kisah si Ana ni lah. Rupanya barulah yang tahu, barulah semua orang tahu yang yang ganggu Jamilah pada malam tu adalah Ana. Dan ada satu benda yang yang menarik iaitu semua orang tak pernah tengok tau muka Ana yang jadi yang jadi ruh berkeliaran ni kan. Semua orang tak pernah tengok sebab bila orang nampak orang gendong bayi je berterabur orang lagi tapi hanya Jamilah lah satu-satunya orang yang pernah nampak muka ana yang sebenar selepas ana dikebumikan eh? sewaktu ana menjadi hantu eh. dan selepas uh, dia orang buat usaha baca yasin dan benda tu dah tak kacau lagi dan sampai sekarang itu hanya tinggal legenda abang tak boleh nak beritahu nama tempat sebab keluarga Ana masih ada lagi keluarga Jamilah masih ada lagi susul galu diorang masih ada lagi tapi inilah yang diceritakan oleh kepada abang kau nak tahu siapa yang cerita yang cerita adalah seorang lelaki Jamilah tu adalah mak dia waktu tu mak dia mengandungkan kakak dia yang sulung nah, jadi mak dia ceritakanlah dan mak dia pun dah jadi dah meninggal dunia kan dah arwah sekarang bolehlah kita sediakan Al-Fatihah kepada arwah Jamilah eh pada arwah Jamilah dan juga Ana. Dua-dua ni bukan nama sebenar tapi sampaikan aje lah eh. Al-Fatihah kepada Jamilah dan juga Ana. Subung so, geruh mereka tenang dekat sana. Inilah bahana kepada ilmu hitam kan sampai jadi say, macam syaitan sengaja ambil kesempatan untuk malukan arwah Ana tu kan. Padahal Ana tu langsung tak bersalah tapi syaitan ambil alih untuk fitnah dia. Itulah kerja syaitan kan. Terima kasih dah menonton video abang daripada mula sampai habis. Cerita kali ni memang tidaklah seram tapi taklah terlalu seram. Cumanya, pengajarannya adalah kita ni sebagai manusia janganlah libatkan diri dengan ilmu-ilmu hitam. Dan kalau kita berada dalam keadaan yang terlalu takut cubalah ingat Allah Ta'ala baca selawat Nabi. Dan kisah ini kisah benar. Kalau korang orang perak yang hidup pada yang tahu kisah ni kan daripada mak-mak kau orang bapa-bapa kau orang komen kat bawah kelahiran hantu susu ni dan ini legenda ni macam kejap je lah legenda Mungkin ni bukan legenda ni kisah benar kejap je lah jadi itulah cerita yang abang nak sampaikan pada hari ini hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh eh hey, nanti dulu okey Abang nak buat giveaway kali ni. Hari tu abang buat giveaway RM20 kan. Hari ni abang nak buat giveaway RM30. Ah, lupa kan. Okay. Soalannya adalah, soalannya, soalannya adalah siapakah nama hantu susu. <laughs> <laughs> Jadi soalan balik ini semula, ulang semula, eh. siapakah nama hantu susu? okey dan korang hantar dekat abang melalui email dan abang akan pilih sepuluh orang terawal. Kali ni giveaway abang naik sikit iaitu tiga puluh ringgit. Jangan komen, jangan bagi jawapan dekat komen. Nanti abang takut-takut abang tak nampak yang mana jawapan korang kan. Jadi kirimkan abang kat email. Okey, hingga berjumpa lagi dalam posting abang yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.